selepas berhadapan 5 pertuduhan di mahkamah termasuk membabitkan penyalahgunaan dadah, Datuk Farid Kamil kini dihalang daripada meninggalkan negara sehingga kesnya selesai. Terbaharu, suami kepada pelakon Diana Daniel itu mengaku tidak bersalah atas tuduhan mengambil dadah jenis THC tetrahydrocannabinol di Mahkamah Majistret Petaling Jaya pada Khamis. Beliau bagaimanapun dibebaskan dengan jaminan polis dan diikat jamin sebanyak RM3,000. Mahkamah menetapkan 5 mac depan untuk sebutan kes. Pada 17 Januari lalu, Farid mengaku tidak bersalah terhadap 4 pertuduhan jenayah, iaitu sengaja menyebabkan kecederaan, berkelakuan tidak senonoh di dalam balai polis dan mengganggu tugas penjawa awam di dalam balai polis Kota Damansara. Jangan lupa subscribe.